أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar wa bisanadil muttasili ila hazal imamil muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid darain amin. Allahumma zakkirna ma nasina wa'allimna ma jahilna warzuqna 'uluman yanfa'una rabbi zidna 'ilman nafi'a wa fahman mustaqiman wa hidayatan lis-sawab. Allahumma waffiqna li isabatis sawab bi rahmatika ya arhamar rahimin wa an 'Uqbah ibn 'Amir dan diriwayatkan daripada 'Uqbah ibn 'Amir. Uqbah ibn Amir ni, dia kata dia ni setengah daripada sahabiyun kabirun amirun syarifun. Dia ni setengah daripada sahabat yang hebat sangat kedudukan dia daripada kalengi sahabat-sahabat Nabi hak lain. Dan dia ni merupakan seorang amir, seorang pemimpin yang sangat disegani oleh orang-orang di bawah pimpinnya dia, khususnya bila dia tu menghadapi seteru. Orang hebat dia ni. Nah, tu. Dia kata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ia. Nabi kata kan, Nabi kata alam tara ayatin unzilat hazihil lailata. Alam tara, dia tafsirnya alam tafsur, wal khitab li Uqbah. Hei Uqbah, alam tara ayatin, adakah tidak akan lihat, adakah tidak akan nampak. Kalau kita bermakna gini, wasokoh sedap lagi. Tapi ya tafsir dalam syarah tu turut dia,
Adakah tidak akan tahu? Ha, kita bermakna gitu. Napak ke gapo ayatin unzilat hazihil lailata. Akan beberapa ayat yang terkandung ia di dalam surah, di dalam dua surah. Nah, ayat mana tu? Unzilat hazihil lailata, yang diturunkan akan dia akan beberapa ayat pada ini malam. Rupa-rupanya selepas daripada turun ayat ni, maka Nabi berjumpa dengan Uqbah. Lalu itulah, jadi Nabi tanya Uqbah. Sebenarnya kalau kita kira agak Uqbah ni sepatutnya tak tahu pala ekor lah dia. Moga duk tak duk Nabi tanya lagu ni ke. Sepatutnya nak tahu ke kena Rasulullah lah cerita dulunya. Baru dia tahu. Gak tiba-tiba mari tanya kata, "Hei Uqbah, adakah mu tidak nampak bibar apa ayat hak yang diturunkan semalam ni?" Jawabnya, "Amba tak tahu ya Rasulullah." Nah, kerana benda ni amba tak boleh nak tahu sebelum daripada ikhbar daripada Rasulullah. Amba tak boleh nak tahu. Kecuali kena Rasulullah cerita dulu barulah pun nak tahunya. Salahnya gitu cerita dia. Nah, ini ayat mana? Beberapa ayat misluhunna qattu, yang tidak dilehakkan akan seufamu sekliennya, sekelie bagi segala ayat sana. Nu jama ma'anah tu qattu sama sekali. Ini ayat hak Allah Ta'ala turun malam ni. Nah, tak ada siapa dia tahu, tak ada siapa dia tengok, tak ada siapa dia nampak, hatta aku sendiri pun tak juga. Sabit dengan apa tu? Ia kata dalam syarah, ay fi ma ja'a fit ta'wizi, pada barang ia data ia bagai tu buku minta berlindung dengan Tuhan. Ketika mana ia ni ayat hak yang Allah Ta'ala waktu turun malam ni, beberapa ayat hak yang Allah Ta'ala waktu turun malam ni, nah, yang ada di dalam dua surah. Lah tu dah. Mana hai? Mana agak dia? Kata dia kul. Kul tu jadi nampak kul tu pada pada kata ayatin lah. A'udzu bi rabbil tu. Jadi kul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin iza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin iza hasad. Tu ayat tu. Nah, ada pukul a'udzu bi rabbil falaq tu ia panggil kepala ayat tu. Apa tu hubung lagi lah, berapa lagi ayat dia? Kul a'udzu bi rabbil falaq, satu. Min syarri ma khalaq, dua. Wa min syarri ghasikin iza waqab, tiga. Wa min syarri nafasati fil 'uqad, empat. Wa min syarri hasidin iza hasad, lima ayat dalam surah ni. Tu satu. Nah, yang kedua pula, yang kedua, wa ayat-ayat dalam surah ni nya mana?
Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Doa akhir qira'ah sekali. Jadi kata Nabi, kalau kita nak buat nak minta perkara-perkara hak yang kita nak buat minta berlindung tu. Perkara hak yang bersangkut dengan kejahatan Malaysia, perkara hak yang bersangkut dengan kejahatan hatu setan, ah bacalah dia. Baca ya. Tak kena baca hal lain, baca hak tu. Tu. Itu kelebihan dia. Nah. Rawahu Muslim. Ini hadis oleh Imam Muslim. Ia dok selisih juga tu di kalangan ulama tu. Ia kata di dalam syarah ya wa ma afadahul hadis min kaunihima minal Quran wa ma ajma'a alaihil ummah. Ia dok khilaf. Jadi kul a'uz bi rabbil falak hingga akhir. Itu daripada jemlah Quran, daripada jemlah ayat-ayat Quran yang diturunkan ke ataupun tak? Ha, tu dia. Dia selisih situ. Nah. Ha, setengah kata tak. Kul a'udzu bi rabbin nas hingga akhir, kul a'udzu bi rabbil falak hingga akhir, itu dia panggil bi berapa sirah-sirah ta'awuz yang diajar kepada Nabi. Bukan Quran. Ah, jauh lagi dah. Ah, setengah kata dak. Nah, kul a'udzu bi rabbil falak, kul a'udzu bi rabbin nas, ini ia panggil bi berapa ayat daripada Al-Quran. Ha, gak atas kali yang kedua ni lah masuk dengan hadis ni ni. Nah, alam tara ayatin, Nabi kata. Maknanya segala ayat-ayat hak yang terkandung di dalam dua surah ni ia panggil salah satu ni ayat. Dan ia kata kau yang kedua ni lah ma ajma'a alaihil ummah, bagi yang telah berlaku ijma' di atasnya oleh semua umat Nabi kita. Tak ada siapa dia ingkar pun. Kata dia ni bukan Quran, tak ada. Nah. Habis kata. Rawahu Muslimun. Telah meriwayat akan itu hadis oleh Ibn Sa'idinil Khudri dan diriwayatkan daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Ini hak Imam Nawawi terjemah dulu wa ayatin wa suwarim minal Quran. Ditutupkan, ditekankan oleh syarak supaya kita sentiasa dengan jalan kita buat wirid. Nah, sebelum pada istiqamah sentiasa baca. Gitu. Satu mata hadis laginya riwayat daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala berkata ia Abu Sa'id dalam
yata'awwazu minal janni. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yata'awwazu minal janni, minta berlindung ia daripada dengan Allah. Minta berlindung minal jin, daripada jin. Nah. Wa ainil insani, dan minta berlindung ia pula daripada mata bagi manusia. Tu asal mana ainil insan, daripada mata bagi manusia. Ia minta berlindung, dia kata kan? Dia kata gini, Allahumma inni a'udzubika minal janni wa ainil insani. Dia kata gitulah. Pada ketika dia baca, dia bawa ke, dia baca gitu. Allahumma inni a'udzubika, ya Allah, sesungguhnya aku ni, aku minta berlindunglah dengan engkau minal jin, daripada jin. Jin itu hak telah ada sebut wal jinnu khalaqnahu min qablina risamum. Ha tu. Jin itu. Nah. Jin itu tu kalau hak Islam tak apalah. Nya putar balik kita habis cara. Lalu tu Nabi kita minta berlindung dengan Tuhan dengan guna sirah ta'awuz lagu saat ni. Wa'ainil insan, dan Nabi kita minta berlindung pula daripada mata bagi manusia. Mana kan lah minta berlindung daripada mata bagi manusia. Ya gini weh. Ia ada terkadang didapati pada satu orang ni, mata dia tu tajam. Haji kata kalau dia ia tengok kita saja tu, kita ni hasim torak siap dah. Tak ada kena baca apa kali. Tu. Nah, ia kodah tu ia tengok saja tu. Kita jadi mentarak dah. Ia jadi peningnya, jadi musingnya, jadi uyo-upo, macam-macam. Tu ada sebahagian daripada manusia Allah Ta'ala wui kelebihan. Nah, setengah kata dak mana ainil insan, ain di sini dengan mana tubuh. Nah, daripada tubuh manusia, mana kana? Ia ni mana-mana manusia hana wak darak dia, maka Nabi baca hak. Nabi baca hak ni. Allahumma inni a'udzubika minal janni wa ainil bila dia rasa tak sedap ke, ayah baca. Katalah kita kata gitu. Nah, abah ya nak tubik, nak turun tangga pergi ke mana ke, rasa tak sedap weh. Kerana rasa tak sedap hari ini ni, ayah baca. Allahumma inni a'udzubika minal janni wa ainil insani. Baca tu. Tapi ialah ni ya buku hatu-hatu ni banyak jadi tawah habis dah. Kok mana eh? Jadi tawah habis dah. Tepat-tepat hak beratu-beratu tu tak ada habis dalam ni. Kaya lari hawa-hawa kemajuan dunia serai mari je tak ikat nak duduk ke lagu mana. Nah. Kita ingat zaman kita budak-budak kita. Nah. Aduh, tak ada hawi. Woi, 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 woi berjerit. Tu acak sekali lah kita dengar dan temu orang hok masuk tu. Tapi lah ni tak ada. Tak ada.
Haji kata lepas-lepas ngorek ke belum-belum ngorek budak tu main duk lopak kota patah dah. Walah api tu lah api efok ia tubik sara eh. Tapi tak ada apa. Kok mana jadi itu eh? Ha, Puan Citra jawab, kok mana? Eh? Tak ada orang duk turut ia. Kalau tak ada orang duk turut ia tu tak apalah aku tu. Kita takut jadi gini. Takut atau ia dengan kita tu tak ada wasa nak murih. Dah sahabat kita dengan ia tu orang tulun dah. Kalau jatuh luruh jalan tu siap dah. Dulu tak apalah kita duk menetai dia. Nah, duk tebal apa kayu besar pak ia duduk. Tapi lah ni tak ada apa dah. Ia dengan kita ni boleh bersaing. Kadang-kadang dia tu boleh mengatasi lebih daripada kita mengatasi dia lagi dah. Oh, lagu tu tak ada kena makan, tak ada kena masuk dia tu. Tak ada apa aku nak ke mana pakai dia turut ku belakang dah. Kalau jatuh luas dalam jalur tu nyanyalah kita. Nah. Itu dia. Habis. Jadi Nabi dah bawah tu. Bila dia wasa debar, bila dia wasa takut, wasa berdiri bulu romo, apa sabit dengan hatu setan ni. Ayo baca. Allahumma inni a'udzubika minal janni wa 'ainil insan. Ayo baca kita. Hatta nazalatil mu'awwizatani. Tu. Hingga turunlah di atas dia, di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turun oleh dua surah. Itu Mu'awiz. Oleh dua surah yang mengandungi ayat-ayatnya tentang minta berlindung kita dengan Tuhan. Tu. Tu mana Mu'awizah. Mu'awizah tu mana dua surah yang dihatakhah untuk kita ni minta berlindung dengan Tuhan. Bila kita nak minta berlindung dengan Tuhan, maka bacalah dua surah ni. Nak minta berlindung daripada apa tu? Hak-hak yang diwayak dalam ayat tu dah. Daripada manusia, daripada hatu setan, daripada kena sehi, daripada waswah. Tu. Kita minta, minta. Minta dengan Tuhan. Tu. Nah, hatu kata, hatta nazalatil mu'awwizatani. Hingga turunlah Mu'awizah. Mana dikandaki dua Mu'awizah tu? Iaitulah surah Qul a'udzu birabbil falaq dan surah Qul a'udzu birabbin nas. Tu. Nah, bila turun dua surah ni, kata dia, kata Abi Sa'id Al-Khudri, falamma nazalat ia hazihi surah. Tuan-tuan, kita buat sikit tak sini, tak apa. Falamma nazalat, maka tak kala turunlah ia tilka surah. Ia demikian itu surah ia mengandungi ayat-ayat untuk kita nak minta berlindung dengan Tuhan daripada kejahatan bagi segala makhluk dia tak? Bila turun dua-dua surah saat ni akhazabi ya Nabi dan berpegailah ya Nabi dan membacalah ya Nabi pada ketika dia nak minta berlindung tu bihima dengan kedua-duanya dengan al-mu'awwizatan. Ya bawah tu lah.
Nah, Allahumma inni a'udzu bika minal janni wa 'ainil insan. Hak tu ya tak nana. Wa taraka ma siwahuma. Ha tengok. Dan meninggalah ia Nabi akan barang, akan sirah-sirah ta'awuz, akan sirah-sirah untuk minta berlindung siwahuma, ialah daripada keduanya dua al-mu'awizata ni. Nabi tinggal habis. Nah, Allahumma inni sa'ni peria tak bawa. Nah, dan sirah-sirah minta berlindung hak lain daripada tu pun ia tinggal habis. Hanya bila dia wasa kedebar, wasa kenalim, wasa takut, maka ia baca Qul a'udzu birabbil falaq. Tambah selaginya Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, hingga akhir. Nah, tu dia. Nah, boleh kita wakmah. Hak orang tabligh doa ayat kata, sebelum daripada kita nak tidur, kita wa'adak tidur. Lepas tu dalam wa'adak tidur, ia hajar ni dah. Ia sebaca pak kul. Dia kata, kul ya, kul huwallah, kul a'uz bi rabbil falak, kul a'uz bi rabbin nas. Tapi di tapak tangan, lepas kita upah-upah pak kul, semua seluruh tubuh badan kita. InsyaAllah Allah Ta'ala wis selamat kita daripada segala-galanya. Ha? Ya benar harapan dengan Tuhan lagu tu. Nah, kalulah kita kata, eh kok mana kita duk baca doa amal tapi tak selamat. Hai boleh fala. Boleh fala apa? Boleh fala habis kita baca bibar apa ayat. Ayat satu harah satu hasanah. Baca dalam semaya satu harah 10 hasanah. Hak tu tak ada syak boleh kita. Nah. Lepas tu selaginya Allah Ta'ala boleh jadi kesel pula dah bila kita dah bawa ayat tu. Gapo kita ni selamat tubuh badan kita daripada dihasuti oleh syaitan dan daripada dikhianat oleh manusia. Alhamdulillah. Nah. Hotos bezo dengan lembu dah. Ha hot tu tak sih. Bacalah apa sepatah pun. Gitu. Ha tu kata falam ma nazalat akhaza bihima wa taraka ma siwahuma. Maka tak kala turunlah oleh surah al-muawwizatan tadi, mengambillah ia Nabi dengan kedua-duanya dan meninggallah ia. Apa dia masih wahuma? Wak gini, ai min siyarit ta'awuzi. Ha tu wak bayar dia. Artinya daripada segala sirah-sirah untuk minta berlindung dengan Tuhan. Hak tu dia tinggal habis. Ha, termasuk salah satunya doa saat ni. Allahumma inni tu. Bih situ. Rawahu Tirmizi wa qad dan ber sun hasanun. Hazal hadisu hadisun hasanun. Bih. Itulah kelebihan surah Qul a'udzu birabbil falaq dan surah Qul a'udzu birabbin nas. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan daripada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda iyo. Nabi katakan,
Hak ni ni panjang sikit dah. Kalau kita tak mengapa kok, nak baca kena tengok Quran. Boleh ingat belakang tu, cuma nak buat tak sewa je. Dua-dua kul sana. Nabi kata gana, minal Qur'ani suratun. Sebahagian daripada Qur'an. Nah, kita bermakna gitu. Sebahagian daripada Qur'an ni, suratun, ada satu surah. Weh. Satu surah ni banyak mana ayat dia? Salasuna ayatan. Dia panggil khabarun ba'da khabarin. 30 ayat. Ayat banyak kot 30 ni. Hak tadi 5 je. Hak ni 30. 30 ayat ni kalau kita baca kata Nabi ini surah. Ia kata jumlah jadi hal atau khabarun ba'da khabarin atau jumlah dia panggil kalamun musta'nafun. Boleh pergi belakang tu. Nah, satu surah daripada Quran ayat dianya 30 ayat. Surah ni syafaat li rajulin. Dia. Rajulin di sini dengan mana syaksin sama ada laki-laki atau perempuan. Walaupun lafaz rajulin itu mana laki-laki, tapi murak di sininya seorang yang terbenar di bawahnya jatah atau betina. Nah, maknanya 30 ayat hak yang terkandung dalam surah ini ia boleh tolong tuan dia. Boleh tolong tuan dia. Bukan tolong, ia tolong tu setara mana? Berarti dia nya hatta ghufira lahu. Hingga dia apunkan baginya, bagi itu laki-laki, yang bagi seorang yang baca ke dia. Kita nak surah lah nah, Maknanya, dalam surah ni sebanyak 33 ayat ni, bila kita baca dia, bila kita baca dia, maka Allah Ta'ala jadikan satu melekat. Kita surah itu mudah-mudah nampak. Nah, Allah Ta'ala jadikan melekat, lepas tu melekat saat ni, naik pergi mengadak Tuhan. Nah, duduk minta di Tuhan. Duk kecil di Tuhan, duk dongeng di Tuhan, ya Allah, aku tak kelik. Aku tak berpaling daripada engkau, ya Allah, sebelum daripada engkau apungkan bagi Tuhan ni. Aku tak berpaling daripada engkau. Aku orang yang baca surah ni. Demang itu. Itu dia. Nah, bila Allah Ta'ala jawab kata ghafartu lahu. Tak apalah. Sekarang aku sudah hapung dah bagi dia. Baru dia berhenti. Baru pun dia berhenti. Kita surah itu mudah nampak. Surah itu mudah nampak. Itu dia. Mana surah tu? Wahia dan iaitu tilka surah. Tabarakallazi biyadihil mulk. Itu surah tu. Ia hebat dah. Iaitulah surah Tabah. Orang kapur panggil surah Tabah.
Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Atikum bima imma'i. Nah. Kata ulama. Nah, dalam surah Tabah ni ada satu ayat. Nah, ada satu ayat ulama ha handalilah dalam ilmu tafsir zaman dulu ni. Ulama Islam lah. Ada satu ayat dia itu ilmu untuk buat kapal terubah. Nah. Ha, tengok. Ada satu ayatnya ulama tafsir, ulama Islam. Nah, tafsir tubiknya ha untuk buat kapal terubah. Lepas tu oleh kerana kita zaman tu tu kemungkinan kakak tak cukup lah kali. Ilmu dah ada dah. Tapi kakak tak cukup. Mari dia orang putih tu yang ambil ke dia. Ha, bila yang ambil ke dia, oleh kerana dia ni suka ropak harta orang Islam di zaman tu, maka kakak dia cukup. Akhir, dia boleh buat. Sebenarnya ilmu tu tu tubik dia orang Islam. Bukan tubik dia. Tubik di umat Islam dulu. Ha, mana? No. Ha, ya, iyalah fuak tu nak tahu mana kerak. Bukan puak bahasa berpegang dengan kerak. Eh, dia matuh dah. Ha, kita umat Islam ni lah. Hak duk baca, lepas baca, baca, lepas baca, baca. Lepas tu orang hak bo dia cerah tu pula. Selain daripada dia baca, dia reti makna. Selain daripada dia reti makna tu, dia buat kajian pula dah. Eh, ayat. Hak leh kerak ni, hak mencakup pi sungguhnya. Ya ambil dah ayat ni. Awalam yarau ila at-tayri apa? Awalam yarau ila at-tayri safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Hadu. Awalam yarau ila at-tayri. Gapo? Ha, dan nak tak ingat. Awalam yarau ila at-tayri safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bi ala kulli syai'in qadir. Gitu ke ayat tu. Jadi dia kata Tuhan kata ada ayat tu, hai mu tak tengok ke burung teh. Burung ya boleh tubah. Ya tubah nojo gitu kadang-kadang buaya nak turun teh. Ya katuk sayap ya. Ya katuk sayap ya tu. Ha, fah ya turun seru, turun buaya tak tubuh pula, ya buka sayap, cerung naik ke pula. Oh, ya kata ih. Kalulah kita boleh tiru burung tu. Ha, tengok ya mari weh. Kalau kita boleh tiru burung tu, maknanya boleh kita buat weh. Satu alat untuk kita tiru ambil di burung. Wa Allah boleh tubuh sebab burung. Ha, tubik fikiran lagu tu. Pas tu tak apalah. Mula-mula tu ya buat halus dulu. Buat boleh bersabtih dulu eh. Nah, lepas ki ha jadi sungguh wei. Ha, sebab tu kita tengok kapal terubah tu wei. Bo dia nak turun ke dah. Ha, sayap dia ya katuk sere turun. Ada tu pak buka pak katuk tak sayap dia tu. Boya nak turun. Ha, boya nak tubai lagi. Ha. Eh, boya nak turun, ya buka. Boya nak tubai, ya katuk. Untuk nak tahan ni tu. Ha, itulah lebih kurang. Ya ambil tiru situ dah lah selesai tu. Ha, tu kata. Wahia. Dan iaitu tilka surah. Tabarakalladzi biyadihil mulku, iaitulah surah Suratul Mulki. Ha, surah tu. Ha, tu.
Surah tu tu kata Nabi boleh tolong, boleh syafaat bagi seorang yang membacanya. Nah, hingga siapa tua ya tu diampunkan bagi dia. Tu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Tirmizi kata hadisun hasanun. Hazal hadis hadisun hasanun. Ia kata al-muradu bihi jingsul qari. Nah dah kita surah saat ni. Murad dengan kata rajulin sining iaitulah jingsul qari. Orang baca. Sama ada laki-laki ataupun perempuan. Bukan dalam mata hadis ia kata syafaat li rajulin. Masyfa'at ia bagi seorang laki-laki. Apa kalau orang tina baca? Jawabnya taklah kalau mengikut hak sorohah daripada lafaz hadis tu. Ha, lalu tu ulama tu lah tanggung. Tak, dia kata. Murak dengan rajulin di sini, iaitulah jingsul qari. Jenis orang baca. Jadi orang yang baca surah ni sama ada laki-laki ataupun perempuan. Kalau kita mengaji dalam ilmu balaghah, ia panggil min umumil majaz. Ia panggil lagu tu. Lepas tu ia kata sikit lagi dalam syarat. Tilil Qur'ani sahihun. Eh, kita reti kok mana weh? Surah Tabah ni ia boleh syafaat bagi orang baca. Hak kita surah tak ni, yang ni manakala kita baca Allah Ta'ala jadikan beberapa malaikat. Hak tu kita surah wayak ni mudah nampak kan. Nah, lalu tu ia kata dalam syarah wa isbatu syafaati lil Qur'ani sahihun. Dan bermula menyabitkan syafaat. Nah, lepas tu ia buat lagu mana? Bi'tibari annahu yujassadu. Kena dah. Dengan dikirakan bahawasanya Quran ni dibuat tubuhkan akan dia. Yujassadu tu mana? Ayu ja'alu jasadan. Dijadikan akan dia tu tubuh. Ha, lepas tu benda saat ni lah, benda hak Allah Ta'ala tajsid dia tu lah. Ia minta syafaat bagi orang yang membacakan dia. Nah, maka ia tak berhenti duk minta situ, duk minta situ. Nah, bila Allah Ta'ala jawab kata qad ghafartu lahu, tak apalah, sungguhnya telah aku ampun dah bagi orang yang baca ke dia sana, baru dia berhenti. Itu dia. Ini kelebihan hak ni dia. Pahak kita mengaji dalam kitab Durus Samin pun ni dia kata kenapa pula sidik? Salah satu daripada Malaysia salah satu daripada Malaysia hak lepas daripada soal kubur dan lepas daripada azab kubur. Siapa dia weh? Al-mula al-mutalazimina liqiraatil mulki. Dalam kitab Tuhfah yang ibarat lagu tu. Segala orang-orang yang melazimi ia bagi membaca ke surah Tabah. Nah, orang ni salah satu akan di dalam kubur ataupun disoalkan dia, tapi akan sebagai soal yang huduh-huduh ataupun akan sebagai soal tanya untuk kelola mai, bukan tanya untuk ambil salah dah. Tu
Nah, lepas tu baca tu bila? Ha, dalam tu Fatul Murid dia kata, pada ketika dia dengar khabar, maka dia bacalah tak bergeti-geti. Nah, baca bila? Baca semua? Tak, baca belum pada nak tidur. Baca semua. Nah, fala yadurrul fautu fi, apa yang ibarat situ. Jadi kalau ia tinggal sekali-sekala lama-lama sekali itu, itu dikira tak apa lagi. Sebab apa? Banyak lek baca. Tak ada apa lah. Cuma nak soal lah masing-masing kata, pas kita baca ke tak? Pas kita baca ke tak? Aku ni surah Tabah setiap kali aku nak tidur. Dia panggil satu karamah yang Allah Ta'ala wui kita. Nampak? Cuma duk bosan takut tak baca tu ya. Jadah pedak juga, tabah pedak juga. Gitu. Tu dia kata, wa isbatu syafa'ati lil Qur'ani sahihun bi'tibari annahu yujassadu. Tu makna kau tu. Yujassadu tu makna dijadikan akan dia tu jasad. Nah, Allah Ta'ala jadikan dia tu tubuh, zak, jiring, apa tu, ia tu lah. Duk mengayuh har dengan Tuhan, duk minta di orang yang membaca ke dia sana. Selama mana Tuhan tak jawab kata qad ghafartu lahu, maka dia tak berhenti. Dia minta. Itu dia. Fala ma'dila anhu, dia kata. Wa fi riwayatin, wa sabata fi riwayatin, dan telah sabit pada satu riwayatnya. Tak kena weh. Wa fi riwayati Abu, dan sabit pada satu riwayat bagi Abu Daud. Ia bacanya tashfa'u, bukan syafa'at dah weh. Nah, minal Qur'ani suratun salasuna ayatan tashfa'u li rajulin. Makna lebih kurang lah. Nah, makna lebih kurang tu lah. Syafa'ah, hatu ibarat dengan fi'il madhi. Tashfa'u, hatu ibarat dengan mudhari'. Nah, habis. Wa an Abi Sa'id, wa an Abi Mas'ud al-Badri. Dan diriwayatkan daripada Abi Mas'ud al-Badri. Kita boleh ingat dah. Ya gini weh. Istilah al-Badriyyi ni, al-Badriyyi tu ia panggil sifat bagi kata Abi Mas'ud. Abi Mas'ud al-Badriyyi yang dibasuhkan dia tu kepada Badar. Tu mana al-Badriyyi. Lepas tu nak wayak istilah soalnya dah. Jadi lafa al-Badriyyi ni ia pakai dua makna. Atau lebih lagi pun boleh jadi. Nombor satunya diitlakkan al-Badriyyi ni di atas segala sahabat-sahabat hak yang hadir dalam perang Badar. Itu panggil al-Badriyyi. Nah. Ya bagi sifat lagu tu. Bila sahabat tu dia biasa turun dalam medan Badar bersama dengan Rasulullah, maka sahabat tu digelarkan dengan kata al-Badriyyi.
so hadi di dalam perai badan. Itu satu istilah dia panggil itu. Nah, selalu kita dengar lah. Ia waginya Al-Badriyu Madagana. Surahnya yang ni sahabat dia ni. Salah seorang daripada sahabat yang hadir bersama Nabi dalam perai badan. Itu mana Al-Badriyu. Itu satu istilah dia pakai. Desa laginya istilah yang keduanya gini. Sahabat tu tu tak turun dalam medan perai badan. Cuma rumah dia duduk situ. Ha, kau tu eh. Rumah dia duduk situ. Ha. Sahabat hak rumah dia duduk di kawasan badan tu sah juga, boleh juga kita kata Al-Badriyu. Ha. Maka itlak yang kedua ni salah seorang daripadanya ialah Abi Mas'ud ni. Abi Mas'ud ni nah dia mecik siap dah. Ia pada ia tak ada. Ia tak ada lagi. Ha, apa lagi kata Al-Badriyu kok mana tu? Ha, ulama sejarah kata walaupun dia tu tak ada pergi, tak ada turun dalam medan perai badan, tetapi rumah dia duduk di badan. Tengok tu. Rumah dia duduk situ, ha, maka boleh kita kata Al-Badriyu juga. Ha, nanti ingat dua istilah. Deh, dua anhu. Riwayat anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala bersabdalah iyo ya Nabi. Man qara'a bil ayataini min akhir suratil Baqarah. Membaca ia dengan dua ayat daripada akhir, daripada hujung bagi suratul Baqarah. Baca di mana tu? Fi lailatin, di dalam satu malam. Hey, mana hai dua ayat? Ha, ia kata di dalam syarah. Nah, min akhir suratil Baqarah ay min amanar rasul ila hey? Dua ayat ia kata. Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah. Hingga akhir lagi fansurna alal qawmil kafirin. Dua ayatnya we. Oh panjang juga ada. Oh panjang itu dua ayat. Ah, ya min amanar rasul ila akhir surah. Mula daripada amanar rasul nah ha hingga akhir suratul Baqarah. Ha tu siapa-siapa dia baca dua ayat tu, ha, baca tu bila fi lailatin, pada satu malam, kafatahu, nascaya menegahlah oleh kedua-duanya akan dia akan waqafallahu almu'minin alkita. Nah. Tu. Kafatahu, menegahlah oleh kedua-duanya dua ayat tu akan dia akan man qira'ah. Muttafaqun alaih, hazal hadis muttafaqun alaih. Eh, makna gana kafatah eh? Ha,
Qila, kata Ibn Nawawi, dikatakan ai fi tafsiri maknahu, dikatakan pada tafsir ke akan makna bagi kafatahu tu makna ganda weh. Ai kafatahul makruhatil kallailata. Tu makna dia. Artinya menegahlah ia, menegahlah oleh kedua-duanya akan dia makruh akan segala perkara yang dibenci oleh dia. Ya kafar, kafar makna tegah ni ya mutaaddi pada dua maf'ul. Nah, wa kafallahul mu'minina al-qitala. Tu maf'ul yang kedua. Nah, menegahlah oleh kedua-duanya. Dua ayat yang ada pada akhir suratul Baqarah. Ha, menegah mampu ayat kedua. Akan dia bila tak zarah. Pada demikian itu malah hak ia baca. Mana kan apa? Yani, ha, ia hubungi dalam syarah lagi. Ia kata ai wa dafa'ata anhu syarrul insi wal jinni. Itu dia. Dia boleh menolakkan daripada orang yang baca tu akan kejahat temnesio dan kejahat. Dia tak boleh. Tak boleh. Itu dia. Allah Ta'ala pagar. Allah Ta'ala pagar tubuh dia. Wal jinni wa yushhidu lahu hadisul hakim. Ya ada selagi mata hadis dak wayak kelebihan ni ni dah. Hakim wayaknya ya kata gini, innallaha kataba kitaban qabla an yakhluqas samawati wal ardi bi alfi amin. Ha, sesungguhnya Allah Ta'ala telah menulis, yang telah menyuruh akan melekat dia terdengar tulis. Itu mana kata bahas ini. Amarabikat wikitabatih lah. Allah Ta'ala suruh tu bila? Qabla an yakhluqas samawati wal ardi bi alfai amin. Di tujuh lapis langit dan bumi 2000 tahun. Tuhan perintah pada malaikat suruh tulis. Nah, bila tu? Belum daripada Tuhan nak mengada langit bumi ni 2000 tahun. Tulis dah. Wa anzala ma'ahu ayataini. Ha. Dan menurunlah ia Allah Ta'ala daripada kitab dia sana ni akan dua ayat. Masya Allah. Dua ayat mana? Khutima bihima suratul Baqarah. Yang dibuat katukkan dengan kedua-duanya akan suratul Baqarah. Ha tu. Mana dua ayat tu? Mula daripada amanar rasul hingga sapa kepada fangsurna alal qaumil kafirin. 2000 tahun dah tu hidup jadi. Subhanallah. Nah. Pah tu kelebihan dia kata Nabi wala fayu fayaqribuha syaitanun. Nah, dan tiada membaca dek, kita baca dengan minum majhul tak apa tu, dan tiada dibacakan akan kedua-dua ayat tu pada satu rumah, maka hapilah akan dia akan rumah tu oleh syaitan. Tak, tak, tak. Maknanya kalaulah kita baca dua ayat sana dalam rumah, maka syaitan tak mari lelah dalam rumah tu, tak masuk dah. Oh, dia lari yang menyonai buat dia, tak masuk dah. Haa,
Lama mana tu syaitan lagi tak masuk tu? Salasalayalin tiga malam. Ha, ni dalam mata hadis hak riwayat Hakim. Bila kita baca ayat ni dalam umur kita, maka syaitan tak masuk. Lama mana dia lagi tinggal pada rumah tu? Salasalayalin tiga malam. Tak mari-mari dah. Tanya bahasa mengetiknya, bahasa subay kaki tangan. Nak masuk tak boleh? Nak masuk tak boleh. Boleh nak sihir tu lah. Terkelebih. Habis. Wakilah. Hai, khilaf pula dah. Dan katoki, dan dikatakan makna kafata tu bukan makna lagu sakning. Makna kafata tu makna gini. Ai kafatahu angkia milaili. Ha. Jadi hok ni ya tak leh bermakna makna sani dahlah. Nah. Ya kena bermakna lain pula ni. Lama gi bermakna kata menegahlah oleh kedua-duanya akan dia akan sore. Ha, menegah angkia milaili daripada berdiri. Yani daripada sembahyang tahajud. Ha, terpeling surah itu pelinglah. Maknanya seorang tu bila dia baca dua ayat ni, maka dua ayat ni ni boleh menegahkan dia tu daripada bangun semayang malam. Ha, tak boleh dia baca lah tu ke. Okay? Ketuk sewi baca. Ha, ni dia kena tengok kerana pulau. Gitu. Ha, dia kena tengok kerana pulau. Kafah sini bukan makna tegah dak dah. Kafah hak mula-mula sini makna tegah. Ha, kafah hak ni makna gana pula? Ha, kafah hak ni ia kata bima'nal ijza, makna mada pula dah we. Makna mada dem cukup pi kifayah teh. Apa kita dikebak perbelanja eh untuk nak menentukan orang pakai miskin tu ke. Mana kena? Mana mado. Buat nak gitu pula. Ha, tengok kita buat nak kena. Dan kata ke kafatahu angkia milaili. Memadailah oleh kedua-duanya dua ayat tadi. Akan dia akan sore mada-mada angkia milaili ganti daripada berdiri malam. Jadi ganti kita pakai alil badali. Kita nak tidur, kita baca surah, mana kita baca ayat, mana rasul, hingga sapa kepada fangsurna alal qawmil kafirin. Deh. Malam tu tu, kalau kita tak bangun semaya tahajud, selepas pada kita tidur jenera sekali tu, kita tak bangun semayang tahajud dah malam tu. Palanya padai dah. Pala hak kita boleh tu, Allah Ta'alawi padai dah. Itu. Kita surah gitu. Deh. Kalau kita tak si bangun semayang tahajud pun, padai dah, padai dah. Pala hak tahawi kitanya dengan melalui baca dua ayat sini padai dah. Mana boleh ganti daripada semayang tahajud. Tapi kalau kita bangun semayang lagi baca lagi ha hak tu. Sebab kata bibik lagi, piko lagi, cuah lagi, kanda lagi, junjung lagi, cukuplah hak tu tu. Dia hak nyanyinya dak belaka tu nyanyo. Waktu nyanyo. Nah. Baca-baca dua ayat. Baca dua ayat ni pedok. Bangun supaya tahajud pedok. Waktu nyanyo. Dia kata kafatahu angkia milaili. Dalam syarah yang wari sikit. Ay hatta la yabulu syaitanu fi uzunaihi. Wa la yak'udu ala nasiyatih.
fakiraatu. Eh, ia wayak dalam hadis. Kita Malaysia no, bila kita tidur. Bila kita tidur, tak ada baca apa-apa. Ayat kursi pun tak, amanah rasul pun tak, tak ada baca apa sekarang. Bawa pasal nak tidur, pergi pak tidur tu ke, sebing. Supaya lembu tu lah. Supaya lembu tu. Bawa yang nak tidur ke, hasil peterung tu lah, tidur. Ia riwayat dan hadis kata, ia mari. Ia mari tu ada, ia mari dua ekor. Ia mari dua ekor. Lepas tu, hak seekor tu ia duduk timai pala. Ia duduk timai pala. Nah. Tapi hak sini seekor je ni. Ia mari seekor tu dia duduk lep pala. Duduk lep pala, kita duduk jadi kerok. Ia selok kayu. Ia pakai kain, tak muka ni eh? Wallahu a'lam lah deh. Ia selok kayu. Ia selok kayu. Tengok kita. Ia kecing. Kecing cah masuklah telinga kita. Subhanallah. Eh, air kecing setan ni bahulah no, eh. Tahu tak? Eh, air kecing setan ni bahu hari ni sebab air kecing kita dah. Eh, ia sebut dalam kitab Buyatul Murtashidin. Air kecing setan tu bahulah mana, bahulah mana. Kita ambil terbakar siung. Ambil terbakar siung. Ambil terbakar siung. Air kecil dia bahulah tu. Ya pasal apa? Ha, ya wayaklah kitab tu lah. Kita dah baca lah kitab tu. Ya dah murih orang isap rokok. Ha, ya dah murih orang isap rokok. Ya kata setan ni, bila ya kerahmat tubik pada syurga, maka ya turun tahniah. Ya iblis tu. Pok ya tu. Tuknya ya tu lah. Ah, salah bah musim kot tu pun tak kena, musim kot ni pun tak kena. Nah. Muka kan biasa duduk pak sedak ke dah. Turun mai duduk tahniya ni kok. Hanya panahnya, peluhnya apa kok. Akhirnya duduk musim kot tu, musim kot ni, musim kot tu, musim ni tak kena. Basah nak kecing. Basah nak kecing. Ha, ya sebut lagi tak tu. Bila basah nak kecing, ia pergi kecing di paha terbakar. Ia pergi tu selok cok kecing. Kali itu, ia kata siapa-siapa dia nak siung air kecing iblis. Terasiung terbakar tengok bahulah anak air kecing dia bahulah terdak. Tapi hak lani tu sebab kata ya, ia panggil ke apa? Ia panggil tawa ke dalam berapa ribu tahun. Dah dia zaman tu ada ni lagi. Kalau hak dulu benar tu kak bawa kita siung tu cak masuk hidung. Siung. Tajar dia tu. Itu dia. Deh. Maka dalam kitab tu dia ia sindir. Ia menyindir. Ia sindir kita. Ia kata, cuba mu fikir tengok. Oi. Ia kata, cuba mu fikir tengok. Macam mana iman nak pergi beripung di dalam satu hati bagi Malaysia? Ha. Macam mana iman tu nak pergi beripung di dalam satu hati bagi Malaysia? Yang sudah dicemari hati dia tu dengan air kecil bagi iblis. Dalam kitab tu, ya sindir, ya sindir. Nah, macam mana dia kata iman seorang tu nak pergi beripung di dalam satu hati yang hati dia tu sudah dicemai, sudah dicemari dengan air kecil bagi iblis. Faham tak tu?
Lagu mana hati hak yang sudah dicemar dengan akhirnya bagi iblisnya? Ia telah hati bagi seorang yang dia isak terbakar tu. Tu kata, cuba memikir, adakah nak boleh berhipung antara dua tu? Tak boleh berhipung, tak boleh berhipung, dia kata. Imeh benda cuci, benda bersih. Nah, pasti yang nak berhipung, nak duduk dengan benda cemar. Oh, tak boleh duduk, tak boleh duduk. Okey, tangan aku tak mau duduk, aku tak mau duduk. Haa, tu dalam kitab tu, dia duk kritik orang isap rokok. Ha, pergi buka tengok dalam kitab Buryatul Mustarsyidin. Ha, ia kritik hebat-hebat dalam kitab tu. Macam manakah ia kata munapak? Munak katalah anu. Orang tu ia duk guna sesuatu hak yang dikecil oleh iblis. Gapo? Ia telah tadkhir isap rokok. Nah. Ha, tu dia. Lepas tu, email nak hidup ke dia orang tu? Oh, dia kata tak boleh jadi, tak boleh jadi. Email lari pergerak lalu dah. Deh, walau bagaimanapun, orang yang tak say dia, adalah alasan dia. Tapi orang yang nak, dia kata ni syurga tak ada. Kita isap tahniah dulu, tak apa. Ha, tu bagi orang yang nak. Apa, lipat email kita lari, ha, tak mak pergi kejap lah. Paku dengan Usuluddin tu. Nah, paku apa? Tu orang tu paku Belanda tu. Paku harap paku getok tu. Ah, tak telecak dah paku dengan orang tu. Kapik dengan orang tu. Ah, tu bagi orang hot. No, nah. Tu dia. Ha, tu dia kata, ia mai kecing. Ia mai kecing. Tu kecing di mana tu? Ha, dalam kitab ni, yang kecil boleh ni, kecil boleh ni. Caa, penuh. Juga lipas ceruk tu. Hei, teruk dia. Ha, lepas tu juga, bila kena air kecil dia tu juga. Orang bel subuh pun tak dengar. Orang tu pun tak dengar. Bangun tidur pula, jadi riung pun. Bahaya kena penyakit ni. Ha, tu hak kecil. Tu habuan hak kecil ni. Kecil boleh lupa telinga. Ha. Lepas tu soal lagi nya. Ha. Ya, yaqudu ala nasiyati. Ha, tu dia. Dia cokong situ. Hak tua tu tak duduk dah kelik perak dah. Suruh budak-budak ya telah duduknya. Duduk-duduk tunggu. Boh kita nak bangun, ha, ya tindih sikit. Boh kita nak bangun, ha, ya balik sikit. Duk lagu tu. Ha. Eh, lepas tu nak buat lagu mana nak hembak dia tu. Eh. Nak buat lagu mana kita tatakaffalu biman izalika. Ni dalam kitab ni berkecek. Cara kita nak hembak dia, cara kita nak pagar dia, kita bacalah dua ayat yang tersebut tadi. Bila kita baca dua ayat tersebut tu, maka dua-dua ayat tu lah boleh jadi pagar untuk menegahkan perkara saat ni. Ingat malam eh? Tu baca belum pada nak tidur, ha, bismillahirrahmanirrahim amanar rasul mula dengan ayat kursi lagi comel. Ha, apa tu hubung wala yauduhu hibzuhuma wa huwal aliyyul azim amanar rasul bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun hingga sapa kepada fansurna alal qaumil kafirin. Nah, apa bosu alal kaumil kafirin? Ah, kita hubung soal lagi. Allah Muhammad Rasulullah tu kagak mari dalam hati. Jai mata hati. Nah, perdu terkedih kata kita ni kena telitah saya dah itu. Mati yang hati.
Ia panggil so lagi kita ni termasuk di dalam mereka yang adalah akhir ucapan dia tu la ilaha illallah. Kata pada hadis, orang hak Yesus ucapan dia dengan hak tu, maka hak tu ahli syurga dengan tak ada syak. Allah, benda ni kena pisah. Pisah. Pisah buat. Bila? Itu jadi dua surah lah. Kafatahu tu dua surah. Jadi bila kita baca tu, dia kata syaitan nak kecil lalu bertelinga kita pun tak leh. Dan dia nak duduk, nak hijau di atas bokbong kita pun tak leh. Kita baca dua ayat sana merupakan satu pagar yang tegak dan teguh untuk dia nak redah masuk. Tak leh dah, tak leh. Habis kata. Summa qala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Ha, ni pun satu hal juga dah. Ha, ajizul hadisnya kata syaitan ia lari daripada rumah hak yang dibacakan padanya suratul Baqarah pula dah. Syaitan tak masuk rumah tu. Nah. Rumah kita ni kalau biasa mengusik dia tu ke, demo kata jalan demo weh, tak leh buat rumah sini jalan demo dok lalu. Dok kita bo tidur jenera selim mai heret kaki. Bo kita tidur jenera sikit mai heret kaki. Nah. Mai heret kaki weh. Atau mai dok gerak suruh bangun. Hei hei bangun ni tempat kita ni, demo mai dok pak kita ni. Ha, kita pun tengok, oh kaki putih semua. Comel kaki dia, buat tengok muka tu kok. Sipir bangun nak lari dah lah. Nak buat kena weh. Kimoh kita ni, sentiasa baca suratul Baqarah. Mengikut pesan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lari perak takah bih demo tu. Ha, tu hubak ianya. Wallahu a'lam.